pada 5 hari bulan Jun 1976. Tun Fuad berada di Labuan untuk menghadiri majlis sambutan kemenangan Parti Berjaya yang menumpangkan USNO pada penghujung April 1976. Turut bersama beliau ialah pemimpin kanan Berjaya iaitu Datuk Peter Majuntin. Dalam satu majlis pada petang 5 Jun tersebut, Tun Fuad menghadiahkan sebuah meja kayu dengan arca Pulau Labuan kepada Tengku Razali. Satu dokumen perjanjian dibawa ke Labuan, akan tetapi Tun Fuad berkeras tidak mahu menandatangani perjanjian tersebut. Ini kerana beliau mahukan jumlah royalti dinaikkan terlebih dahulu. Kemudiannya, rundingan ini menemui jalan buntu. Bagaimanapun difahamkan, perjanjian tersebut akan hanya ditandatangani di Kota Kinabalu pada 7 Jun 1976 dengan beberapa perubahan di dalam perjanjian tersebut. Ini dinyatakan sendiri oleh Ishak Tantan yang merupakan setiausaha sulit kepada Tengku Razali yang akan menaiki pesawat bersama Tun Fuad pada keesokan harinya. Pada awal pagi 6 Jun 1976, Tun Fuad Stephen bergegas ke Kota Kinabalu dari Labuan. Ini kerana beliau ingin menghadiri satu majlis perasmian. Sementara itu, Datuk Peter Majuntin pula tidak turut serta kerana akan merasmikan satu majlis lain di Labuan. Manakala, Tengku Razali dan Tun Abdul Rahman Yaakob, iaitu Ketua Menteri Sarawak ketika itu, juga tidak turut serta. Tun Fuad sempat mandi dan menukar pakaian di rumahnya sebelum terbang semula ke Labuan untuk acara sambutan kejayaan Berjaya di Labuan. Tun Fuad dikatakan mengajak Johari anaknya untuk turut bersama ke Labuan. Selepas sambutan di Labuan selesai, Tun Fuad terbang semula ke Kota Kinabalu. Penerbangan dari Labuan memakan masa 40 minit telah hampir tiba di lapangan terbang Kota Kinabalu. Walau bagaimanapun, kapal terbang tadi tidak mendapat kebenaran untuk mendarat. Menurut laporan dari Pusat Kawalan Udara, terdapat sebuah kapal terbang lain yang hendak berlepas dan menara kawalan mengarahkan kapal terbang malang itu untuk membuat satu lagi pusingan sehingga landasan betul-betul selamat untuk pendaratan. Malangnya, selang beberapa minit, kapal tadi kelihatan berpusing-pusing di udara sebelum ianya menjunam ke perairan cetek di perkampungan atas air Sembulan tepat pada jam 3.41 minit petang. Darah mengalir dan menukar warna air laut menjadi merah. Kesemua mayat kemudiannya dihantar ke hospital sebelum ditempatkan di Dewan Masyarakat Kota Kinabalu untuk diberikan penghormatan terakhir. Tragedi ini betul-betul diratapi oleh rakyat Sabah waktu itu.